Muy caro. Se preocupa un poco. Ini ketui belum ni. Oh, tiada rokar deh. Nari ringkin. Puh, dah kau puh. Pahang ringkin. Dan cupang ceng selai dan cupang. Bunyi. Bunyi. Dah cok, cok. Ini trek keran. Ya, saya pengen. Kau trek keran. Wah. Hello. Tuh, ยืดแค่ไหนยืดทงกันไหมยืดทง Jok. Cuma nak. Kom tait. Ngebat. Ngebat lu ngak ngebat. Inyang, badan inyang. Oh, nak jadi. Wah, jok. Saya tuk di ubo. Tak tiat mah. Tahu ye, saya kena kau kelang dia. Mari saya.
Yeah. Bạn em bay trên mò. Nhìn xong thì tụa sẽ vào. Bắt ta, cứ đi xem. Put. Thôi à. Look, I'm going to do it. I'm going to do it.